Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya latifu bihalqihi ya alimu bihalqihi ya khabiru bihalqihi ultuf bina ya latifu ya alimu ya khabir arifna ya Allah ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, segala puji hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan segala salam dan selawat kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana pada malam ini kita lagi terpilih. Kita terpilih lagi selepas kita menunaikan solat fardu, kemudian menunaikan sunat ba'da maghrib, kemudian kita terpilih lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dipilih oleh Allah di dalam sebuah majlis ilmu yang mana juga diberi nama zikrullah. Yang ini mengingati akan Allah Subhanahu wa taala. Dalam masa yang sama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan nama pada majlis ilmu adalah Raudatul Jannah, iaitu taman-taman syurga. Kalau tuan-tuan pergi ke Selangor, ada satu tempat tu kan, nama dia Raudatul Jannah juga kan. Nama dia Raudatul Jannah juga. Tapi dekat situ penuh dengan batu nisan. Penuh dengan batu nisan. Dinamakan Raudatul Jannah, menjadikan apa? Maknanya taman-taman syurga. Supaya apa? Mendoakan orang yang telah meninggal dunia. Tapi Nabi beritahu majlis ilmu adalah Raudatul Jannah, yang mana dihadiri beribu-ribu para malaikat, yang mana penduduk langit memandang majlis ilmu seperti bintang yang bercahaya di langit. Jadi alhamdulillah tuan-tuan, hari ini kita tak ada kudrat. Tuan-tuan pun tak ada kudrat, akan tetapi Allah memilih kita, memberi kekuatan kepada kita untuk menghadiri majlis ilmu. Jadi tuan-tuan, khususnya pada bulan ini, bulan Rabiul Awal, yang mana para alim ulama salafus soleh menganggap bulan Rabiul Awal adalah bulan apa tuan-tuan? Boleh sambung tak? Bulan mengingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada di antara kalangan pelajar ataupun penduduk di Yaman mengadakan 40 hari menyambut Maulid Nabi. Kan, tapi kita alhamdulillah beruntung. Sebab apa tuan-tuan? Kita orang Melayu, khususnya di Johor, kita menyambut Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama sebulan biasanya. Kan, tak lebih tak kurang lah. Kan, kalau masjid Taman Seri Keluang buat 29 lah contohnya, mungkin Kampung Bentong dia buat lewat sikit kan. Mungkin Kampung Bentong dia buat lewat sikit, kemudian mungkin surau Kampung Bentong luar buat lewat lagi. Maknanya kita ni sebenarnya pun orang Melayu menyambut Rabiul Awal sebagai bulan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa tuan-tuan? Kan, para salafus soleh mengatakan Rabiul Awal adalah bulan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Nabi adalah manusia sebaik-baik ciptaan, Sayyidul Anbiya, kan, penghulu segala nabi.
Dan sedangkan Nabi yang wajib kita ketahui 25 Nabi, tapi Nabi menjadi Sayyidul Anbiya, tuan-tuan. Yang mana banyak keistimewaan dan mukjizat yang diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan kena kenal. Sebab apa tuan-tuan? Di antara syafaat ataupun pertolongan selain daripada Allah Subhanahu wa taala adalah syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan khutbah yang lepas pun dah menceritakan tentang selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khutbah yang lepas. Kalau yang tahun lepas tuan-tuan ingat tak? Nanti tuan-tuan rujuk kan. Mungkin imam ingatlah khutbah tahun lepas 8 hari bulan November menceritakan tentang sambutan Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa kita kena sambut Maulid Nabi? Kan ada yang mengatakan perkara ni satu bid'ah dolalah. Kan ada yang mengatakan bid'ah dolalah, kan perkara yang Nabi tak buat, perkara yang para sahabat tak buat, akan tetapi para ulama kan khususnya di negeri Johor menyusun akan dalil-dalil kan ataupun perkara-perkara yang menjadikan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi satu perkara yang bid'ah hasanah. Kan perkara yang patut kita buat kan, terutamanya kita ni orang Melayu, kita perlu menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita sendiri, saya sendiri tuan-tuan, setahun sekali kan menyambut Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sepanjang kehidupan kita rasa-rasa pernah tak termiss. Rasa-rasa pernah tak pergi setahun sekali. Kan mesti pernah kan? Sebab apa? Setahun sekali kan. Itu pun kadang-kadang kenal Nabi, kadang-kadang terlupa Nabi kan. Bila ada Maulid, kalau macam mana kalau kita bayangkan setahun tu tak ada Maulid, 10 tahun tak ada Maulid tuan-tuan. Agak-agak bila kita nak dengar tentang cerita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu dianggap bulan Rabiul Awal bulan menyambut Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak tuan-tuan di antara dalil-dalil yang para ulama ambil sebagai contoh di mana Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibolehkan. Dan di antaranya satu hadis yang Nabi sebut bila mana dia melalui sekumpulan para sahabat kan. Nabi lalu dekat para sahabat, Nabi bertanya kan, wahai para sahabat, apa yang kalian telah lakukan? Para sahabat ni dia berkumpul kan. Jadi Nabi tanya, apa yang engkau lakukan? Apa para sahabat cakap? Wahai Nabi, sesungguhnya kami zikrullah kan, mengingati Allah, mengagungkan Allah, dan kami juga mengucapkan rasa kesyukuran di atas nikmat diutuskan engkau kepada kami. Jadi itu para sahabat, dia orang panggil macam majlis ilmu lah kan, zikrullah, kemudian mensyukuri nikmat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutuskan. Jadi apa Allah beritahu kan, datang Jibril kepadaku wahai para sahabat, mengatakan ketika mana engkau lakukan sedemikian, Allah telah mengagung-agungkan kalian kepada para malaikat. Allah memegah-megah dengan apa yang kau lakukan kepada para malaikat tuan-tuan. Itu di antara petikan daripada khutbah tahun lepas tuan-tuan, 2019. Nanti tuan-tuan boleh rujuk, dan kita ada cetakan untuk 2019, tuan-tuan boleh rujuk. Dan yang kedua tuan-tuan, di antara perkara yang mengatakan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh diadakan, tuan-tuan kenal tak Abu Uzzah? Tuan-tuan kenal tak Abu Uzzah? Pernah dengar tak? Ini nama panggilan dan ketika zaman Arab Jahiliyah, Abu Uzzah. Tapi kalau tuan-tuan ataupun saya sebut nama dia Abu Lahab, tuan-tuan kenal tak? Tuan-tuan kena kenal Abu Lahab kan. Kalau tuan-tuan tak kenal, maknanya tuan-tuan masih belum khatam juzuk Amar. Sebab apa? Abu Lahab diceritakan dalam Al-Quranul Karim kan, tabbat yada abi lahabin wa tab. Abu Lahab ni dipanggil juga Abu Uzzah ketika zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika mana adik iparnya kan, Siti Aminah mengandung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan. Dalam kandungan Siti Aminah ni ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abu Lahab ni mengarahkan kepada hamba sahayanya kan, namanya Suwaibah.
kan diarahkan Suwaibah, dia kata wahai Suwaibah, kan hamba sahayaku, pergilah kepada adik ipar aku ni Siti Aminah, engkau jagalah dia sehingga dia melahirkan anak, kan bila mana dia dah lahirkan anak, kau kembali kepadaku, khabarkan kepadaku, kan. Jadi Suwaibah ni pun pergi kepada Siti Aminah, kan menjaga Siti Aminah, mencukupkan keperluan dia. Kemudian tibalah masa kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Suwaibah kembali kepada Abu Lahab. Dan bila mana dia kembali kepada Abu Lahab, wahai Tuhanku Abu Lahab, sesungguhnya Siti Aminah telah melahirkan seorang anak lelaki, yang telah melahirkan seorang putera. Jadi dengan kegembiraan Abu Lahab ni, dia berkata kepada Suwaibah, anti hurra, kan pada hari ini wahai Suwaibah, engkau aku bebaskan menjadi seorang yang merdeka, tuan-tuan. Ketika itu Abu Lahab ni dengan keseronokannya Nabi Siti Aminah melahirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia membebaskan hambanya bernama Suwaibah. Dia bebaskan Suwaibah, tuan-tuan, kan sebab apa? Menggantikan adiknya, iaitu Abdullah, menggantikan adiknya Abdullah dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan bila mana Nabi besar, kan Nabi berdakwah, jadi ditentang oleh Abu Lahab, sehinggalah Abu Lahab dicela oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Quran. Kemudian Abu Lahab mati. Ketika itu Abbas, kan sepupu kepada Abu Lahab, telah bermimpi akan Abu Lahab ni. Abbas ni dia bermimpi bertemu dengan Abu Lahab. Jadi dia tanya apa dekat Abu Lahab, kan wahai Abu Lahab, benarkah engkau dimasukkan dalam neraka? Kan jadi apa Abu Lahab cakap? Pasti wahai Abbas. Pasti, sebab apa? Telah disebutkan di dalam Al-Quran. Tapi apa Abu Lahab cakap? Tetapi aku diringankan, yuhaffafu anni azabi, aku diringankan azab aku liitati Suwaibah. Sebab apa? Aku membebaskan Suwaibah ketika kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab ni, tuan-tuan sekarang, tengah menunggu kedatangnya hari Isnin. Selama-lamanya diringankan azab, tuan-tuan. Setiap hari Isnin ditunggu. Kan sebab apa? Azabnya diringankan ketika hari Isnin, sebab dia membebaskan Suwaibah kerana menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia bebaskan hamba saya, menjadi seorang yang merdeka. Kemudian datang Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, tuan-tuan. Al-Hafiz ni, tuan-tuan kena tahu kenapa dia dapat gelaran Al-Hafiz. Dia menghafal ratusan ribu hadis, tuan-tuan, kan bersama sanad dengan matan, itu diberi gelaran Al-Hafiz. Jadi telah berkata Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, apa dia kata, tuan-tuan, dalam bait dia, iza kana haza kafiran jaa zammuhu tabbat yadahu fil jahimi muhlidah ata'annahu fi kulli yaumil isnaini abada yuhaffafu azabu anhu li sururi ahmada fakaifa kana abdul lazi tula umruhu bi ahmadan masruran wa mata muahidan. Nampak ada yang angguk tu, maknanya faham tu. Saya pun teruja tengok siapa yang angguk. Sebab pertama kali saya dengar, saya pun tak faham. Tapi tuan-tuan yang angguk, alhamdulillah, kan diberi kefahaman. Jadi apa syair ni cakap daripada Ibnu Hajar Al-Asqalani, iza kana haza kafirun jaa zambuhu, kan ketika mana seorang kafir ni yang mana dimasukkan dalam neraka, tabbat yadahu fil jahimi muhlidah, kan celaka ke atas dia dan dia kekal di dalam neraka selama-lamanya. Kan tabbat yadahu fil jahimi muhlidah ata'annahu fi kulli yaumil isnaini abada, kan diringankan azabnya setiap hari Isnin, kan diringankan azabnya setiap hari Isnin, yuhaffafu anhu li sururi ahmada. Kerana apa, tuan-tuan, diringankan azabnya? Kerana dia menyambutkan gembira dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakana abdul lazi tula umruhu. Jadi bagaimana seorang hamba, kan seorang muslim yang mana setiap umurnya, kan setiap umurnya berbahagia ataupun menyambut, kan menyambut
fa kaifa kana abdul lazi tu la umruhu bi ahmadan masruran wa mata muahidan. Bagaimana seorang hamba muslim yang mana dia bergembira dan menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mati dalam keadaan bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi agak-agak bagaimana tuan-tuan? Dan kalau saya lah kan, umur dah 32 tahun, sejak kita ambil lah umur saya 5 tahun kan, ayah kita dah cakap pergi masjid, pergi surau ada madu Rasul, betul kan? Daripada dulu kan, kita pun pergi sebab apa? Nak makan nasi minyak kan, betul kan tuan-tuan? Betul lah, mana yang angguk tu betul lah kan? Sebab apa? Kita dari kecil kan telah dididik pergi masjid kan, ada madu Rasul pergi masjid kan, ada madu Rasul dekat surau pergi surau kan. Jadi apa Imam Ibn Hajar cakap, bagaimana seorang hamba yang semasa umurnya kan dia menyambut dan bergembira dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mati dalam keadaan bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Tadi Abu Lahab ni tuan-tuan, dia tak masuk pun Islam kan, dia tak ucap pun syahadah, dia tak bersaksi Nabi itu adalah Rasul, tapi diringankan azabnya setiap Isnin tuan-tuan. Setiap hari Isnin diringankan azabnya selama-lamanya. Bagaimana seorang Muslim kan, andainya kita ni kan yang mana setiap tahun menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mati dalam keadaan bertauhid, agak-agak apa kelebihan yang kita dapat tuan-tuan? Sebab apa? Kita manusia tuan-tuan tak lari daripada membuat dosa dan kesalahan. Jadi dengan menyambut kan sambutan Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah sekiranya kita ada dosa nak diazab, kemungkinan akan diringankan sebab menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kat sini Maulid Rasulnya bila, Imam? Ya? 1 November. Jadi tuan-tuan, Abu Lahab ni tuan-tuan, ketika mana Nabi lahir, dia bersedekah seorang hamba tuan-tuan. Nabi lahir disedekah seorang hamba. Zaman Nabi, hamba ni lebih mahal daripada unta tuan-tuan. Lebih mahal daripada unta. Contohlah kita ambil unta sekarang 9,000. Kita tambahlah 3,000, jadi 12,000. Jadi tuan-tuan, nanti satu hari bulan, maknanya 30 hari bulan tu, tuan-tuan kena kumpul duit daripada sekarang, kumpul 12,000, serahkan kepada pengurusi. Boleh? Kalau tuan-tuan boleh buat, malam Maulid Rasul kita bagi 12,000, baru satu level dengan Abu Lahab tuan-tuan. Baru satu level dengan Abu Lahab. Yang mana kita baca Quran, tabbat syada abi lahabi watab. Dan akan tetapi dengan kemuliaan Nabi, dia diringankan azab setiap hari Isnin. Dia membebaskan hamba yang harganya lebih mahal daripada unta tuan-tuan. Sebab tu para ulama, para salafus soleh zaman dulu, bila nak sambut Maulid Nabi, dipotongnya unta kan, dipotongnya lembu kan, dipotongnya kambing kan, diberi makan kepada orang. Sebab apa? Itulah sedekah ketika Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, yang mana pun rasa kadang-kadang malas kan, malas macam mana datang Maulid Nabi tapi tak solat, mungkin boleh jadi satu sel dengan Abu Lahab. Nampak? Mungkin boleh jadi satu sel lah dengan Abu Lahab kan, tak datang solat tapi datang Maulid Nabi, mungkin boleh jadi satu sel dengan Abu Lahab. Jadi itu pun di antara kenapa kita perlu menyambut Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang seterusnya tuan-tuan, Nabi juga beritahu kan, bila mana Nabi berpuasa hari Isnin kan, para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, apa yang engkau lakukan pada hari Isnin? Dan kenapa engkau berpuasa pada hari Isnin? Apa Nabi cakap? Haza wulitu. Dan pada hari Isnin ini aku dilahirkan, dan pada hari Isnin ini Al-Quranul Karim turun kepadaku. Ketika hari Isnin, Nabi berpuasa sebab apa? Menyambut kelahiran beliau. Kan, menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di mana dalilnya tuan-tuan? Nabi setiap minggu hari Isnin berpuasa menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ni tuan-tuan, setahun sekali je. Silap-silap dulu, setahun satu hari je.
kan? Tapi hari ini kita dapat pendekatan daripada para habaib, pada salafus soleh, pada orang alim ulama mengatakan bulan Rabiul Awal adalah bulan menyambut Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi ni tiap-tiap hari Isnin dia berpuasa sebab apa? Menyambut kelahirannya. Menyambut kelahiran Nabi pada hari Isnin. Jadi hari ini kita tak mampu nak puasa hari Isnin, kita mungkin akan menyambut Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada 12 Rabiul Awal ataupun di dalam bulan Rabiul Awal. Jadi itu pun di antara kenapa kita perlu sambut Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang lain tuan-tuan, di dalam Al-Quran disebutkan juga wazakir bi ayyamillah. Bila mana ditafsirkan dan ingatlah hari yang mana Allah kurniakan nikmat ke atas engkau. Ingatlah hari yang mana Allah kurniakan nikmat ke atas engkau. Datang dalil daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taqaddama ilal Madinah. Bila mana Nabi sampai ke Madinah, kan Nabi melihat orang Yahudi ni berpuasa. Jadi Nabi tanya, wahai orang Yahudi, kenapa engkau berpuasa? Sesungguhnya hari ini Yaumus Saleh. Pada hari ini adalah hari yang baik. Sebab apa? Najallahu Musa ala Fir'aun. Diselamatkan Nabi Musa daripada Fir'aun. Jadi apa Nabi cakap? Inni ahaqqa bil Musa. Aku lebih berhak ke atas Musa, dan Nabi berpuasa pada hari itu. Bila tuan-tuan? 10 Muharram. Dengan nikmatnya Nabi Musa diselamatkan daripada Fir'aun, Nabi berpuasa, apatah lagi kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kena nikmat diutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jadi lebih kita menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menjadikan satu perkara yang utama. Menjadikan satu perkara yang utama kita menyambut Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu tuan-tuan di antara dalil-dalil menunjukkan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu perkara yang penting bagi kita. Kita hari ini tuan-tuan, untungnya lagi saya cakap, kita orang Melayu, pendekatan kita sangat banyak dengan perkara yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buat tuan-tuan. Dan kalau tuan-tuan tengok kan, biasa orang-orang tua lah kan, ayah-ayah kita kan, ataupun para jemaah sekalian kan, kita pakai kain pelikat, betul kan, bajunya senting, betul. Nabi selain pakaian yang jubah, Nabi juga memakai kain yang panjangnya seperti yang kita pakai ni kan. Atas daripada 2 buku lali, Nabi pakai kain dan pakai baju yang senting tapi lengannya panjang. Siapa lagi yang pakai macam gini tuan-tuan? Kalau tuan-tuan tengok orang Arab di Mesir tak pakai macam gini. Kalau pergi Turki tak pakai macam ini kan. Ada orang pakai tarbus yang merah tu, betul kan, pakai kot. Tapi kita orang Melayu, kita pendekatan pakaian kita seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi selain pakai jubah, dia pakai macam tuan-tuan ni lah, kain pelikat kan. Perawi mengatakan Nabi memakai kain tidak melebihi 2 buku lali di tengah-tengah betis kan, sehingga kan ke pinggang, kemudian memakai satu baju yang mana lengan dia panjang. Jadi tuan-tuan tengoklah, hari ini kita orang Melayu memakai pakaian seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini baru tahu tu kan. Hari ini baru tahu esok semua pakai kain pelikat. Kemudian di antara sunnah Nabi kan, tak semestinya kita bercelak, tak semestinya kita bersugi, tapi sunnah Nabi banyak tuan-tuan kan. Kalau kita buka di antara kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah kan, iaitu kesempurnaan fizikal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, banyak sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita boleh buat. Di antaranya bila mana kita memakai pakaian merah adalah sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita pakai baju berwarna putih adalah sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita pakai baju color hijau, itu pun sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita pakai baju color kuning, macam haji ni pakai baju color kuning, pun sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak di antara sunnah Nabi yang boleh kita laksanakan. Sebab apa? Supaya kita ni tuan-tuan dikenali oleh Nabi.
Ketika mana tiada syafaat selain pertolongan Allah dan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi mengenali akan umatnya. Macam mana tuan-tuan Nabi nak kenal? Nabi akan kenal kan, siapa yang mengamalkan sunnahku, dia adalah di kalangan aku. Kan, siapa yang meninggal sunnahku, falaisa minni. Falaisa minni. Siapa yang meninggalkan sunnah aku, dia bukan di kalangan daripada aku. Jadi tuan-tuan amalkan sunnah Nabi kan. Sunnah Nabi macam saya cakap, berpakaian berkala seperti Nabi. Kemudian Nabi pun di antara sunnahnya jalannya laju. Jalannya laju bukannya tergesa-gesa, tapi jalannya laju dalam keadaan tenang. Dalam keadaan tenang Nabi jalan laju, condongnya ke hadapan. Condongnya ke hadapan. Kemudian Nabi ini juga fashion rambutnya ada 3 fashion rambut. 3 fashion rambut. Tuan-tuan pernah dengar tak fashion rambut Nabi? Yang pertama namanya wafrah, kan, daripada kepala sampai ke pertengahan telinga. Dan kemudian yang kedua, rambut fashion Nabi adalah limah, daripada atas sampai bawah cuping telinga ke bahu. Yang terakhir rambut fashion Nabi namanya jummah, kan, daripada kepala sampai kepada bahu. Bila mana melepasi bahu, Nabi akan potong rambutnya supaya tidak menyerupai perempuan. Tuan-tuan mungkin hari ini rambutnya pendek kemas kan, tapi saya yakin dan percaya zaman tuan-tuan adalah zaman ayah-ayah saya, dan zaman tu memang zaman orang panggil zaman rock rambut panjang, betul? Ini yang angguk tu betul lah. Agaknya dulu kita rambut panjang sebab apa tu? Sebab fashion, betul? Ketahuilah itulah sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan boleh tak bela yang untuk sekarang? Kan dulu pernah bela panjang, cubalah sekarang bela panjang. Mesti tanya, ustaz ni suruh orang bela panjang, dia tak bela panjang. Saya bukan tak nak tuan-tuan, nanti tak sempat pergi kedai gunting rambut saya dah potong dekat rumah. Jadi tuan-tuan boleh nak bela rambut panjang, tapi dalam keadaan yang kemas. Sebab apa? Itulah sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara lain sunnah Nabi, bila mana dipanggil akan Nabi kan, tak kira lelaki, tak kira perempuan, tak kira kanak-kanak, Nabi akan memalingkan kedua bahunya, dan sehingga kan kedua bahunya memaling kepada siapa yang dia panggil. Dan siapa yang panggil Nabi itu, Nabi akan palingkan sehingga dadanya menghadap kepada siapa yang dipanggil. Dan itu pun sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa tuan-tuan? Itu menunjukkan kita menghargai orang lain. Dan kadang-kadang kalau kita panggil kan, sampai rumah, assalamualaikum, yang dengar suara satu rumah, betul? Kan dekat dapur ni, tengah masak kan, dengar. Tapi Nabi adabnya, sebab apa? Dia menjaga adab dan menjaga menghargai orang lain. Bila mana dipanggil, dia akan datang kemudian menghadap dua tubuhnya. Sehingga yang perawi mengatakan, bila mana walaupun Nabi menghadap, tangannya ni bermain cincin. Ada satu ketika tangan Nabi ni dia bermain cincin, sehingga kan Nabi ditegur oleh Allah, Nabi buka cincin dia bila mana berborak dengan orang lain. Nampak Nabi dari segi adab dia jaga tuan-tuan. Jadi banyak di antara fizikal Nabi kan, sunnah Nabi kan, Nabi ni bercelak bila, kemudian apa lagi cara Nabi pakai serban. Jadi itu nanti tuan-tuan tengok, sebab apa kita nak kenal dan kita nak sayang tuan-tuan. Dan bukannya kita nak kenal, kita nak sayang. Jadi tuan-tuan kalau nak sayang kan, dulu kita sebelum kahwin kita nak sayang isteri kita kan, nak sayang kita punya pasangan ni nak jadi isteri kan. Jadi sebelum esoknya nak nikah, agak-agak malam tu tuan-tuan buat apa? Dan ada kawan saya ni sampai dia tulis nama bini dia tu kan, sebab apa? Takut tertukar nama esok nak nikah kan. Yelah jumpa Tok Kadi esok kan, jumpa juru nikah, ada sampai tulis. Sebab apa? Esok kita nak nikah, kita nak sebut nama isteri kita, betul? Kan? Kita nak sebut nama isteri kita, jadi kita kena hafal nama isteri kita, betul? Tapi tuan-tuan pernah terjadi kat pejabat kan? Saya ni jadi saksi, Kadi jadi juru nikah lah. Bila mana kita ijab tu, bila mana dia lafaz kabul, dia sebut nama perempuan lain. Terkejut kan? Bukannya perempuan tu terkejut, saya pun terkejut. Macam mana boleh nama perempuan lain pula
kan. Ramai sangat kawek dia ni kan. Sampai merah muka pengantin perempuan tu kan. Menunjukkan apa tuan-tuan? Menunjukkan pentingnya kita kena hafal nama pasangan kita. Apatah lagi tuan-tuan, manusia yang agung di sisi Allah kan, yang mana akan menyelamatkan kita tuan-tuan ketika padang mahsyar. Satu hadis yang panjang ni tuan-tuan kan, daripada manusia dibangkitkan, Allah datang dengan barisan saf-saf para malaikat kan, menghalau manusia ketika padang mahsyar. Ketika itu matahari sejengkal tuan-tuan, dan dalam riwayat mengatakan kita lemas dengan peluh kita, sehingga kan manusia berkata kepada Allah, ya Allah, cepatkan perhitungan untuk dihisap tuan-tuan. Ketika padang mahsyar nanti, kita ni tak sanggup nak diazab, sehingga kan kita cakap, wahai Allah, percepatkan untuk kami dihisap. Ketika itu tuan-tuan, kita ni akan jumpa, umat manusia akan cari siapa pertolongan kita. Dan jumpa Nabi Adam, jumpa Nabi lain, sampai kepada Nabi Isa. Nabi Isa cakap, jumpa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa Nabi cakap tuan-tuan? Haza yaumi, pada hari ini, inilah gunanya, ataupun time inilah aku akan menggunakan syafaatku kepada umatku, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi berdakwah di Taif tuan-tuan, dan ketika mana Nabi bersama Zaid bin Harisah, kan, dakwah pertama Nabi bersama Zaid bin Harisah. Itu pun anak angkat Nabi, yang mana seorang je yang beriman kepada Nabi, iaitu Adas, sepupu kepada Nabi Yunus bin Matta alaihissalam. Dan dia ni sepupu kepada Nabi Yunus. Kemudian dia ni beriman kepada Nabi. Ketika di Taif tuan-tuan, malaikat datang kepada Nabi. Sebab apa? Nabi ni dibaling najis, dibaling batu sehingga kan berdarah, tapi Nabi tetap sabar. Sehingga kan malaikat datang, wahai Muhammad, aku adalah penjaga gunung, yang telah diperintahkan Allah kepadaku supaya bertanya kepada engkau, sehingganya hendak aku lagakan gunung ini akan kaum Taif ni, aku akan lakukan. Apa Nabi cakap tuan-tuan? Dan apa para sahabat cakap lagi kepada Nabi? Wahai Muhammad, sesungguhnya setiap para Nabi ada doa yang dimakbulkan. Setiap para Nabi ada doa yang dimakbulkan. Sekiranya engkau doa, kan musnahlah kaum Taif ini, maka Allah akan musnahkan. Tapi apa Nabi cakap tuan-tuan ketika itu? Kan, sesungguhnya doa aku, kan, sesungguhnya doa aku li syafaati ummati tuan-tuan. Untuk syafaat umatku tuan-tuan. Siapa tuan-tuan agak-agak? Untuk syafaat umatku. Kan, satu ketika mana Nabi nak naik kat mimbar, kan, Nabi nak naik kat mimbar, tiba-tiba Nabi cakap kepada para sahabat, ketika mana aku nak naik mimbar, aku melihat satu haul, iaitu kolam ataupun telaga, kan, diberikan Allah telaga kepadaku, kan. Jadi apa Nabi cakap? Yang akan minum daripada telaga aku ihwani. Yang akan minum daripada telaga aku ihwani, kan, sepupu aku, saudara-saudara aku akan minum daripada telaga aku. Siapa yang meminum telagaku tak akan haus selama-lamanya. Jadi para sahabat tanya, adakah kami wahai Rasulullah? Nabi jawab, antum ashabi, kan, engkau adalah sahabat aku, tapi yang akan minum dalam telaga aku adalah ikhwani. Jadi para sahabat tanya, siapakah saudara engkau? Apa Nabi cakap? Ikhwani, saudara aku adalah umatku. Saudara aku adalah umatku. Siapa tuan-tuan? Siapa tuan-tuan? 1400 tahun yang lepas Nabi ingat kita. Nabi ingat kita. Hari ini tuan-tuan, kalau sehari itu berapa banyak kita selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta kalau kita mencintai Nabi, kan, nama Nabi pun kadang-kadang kita tak tahu tuan-tuan. Nauzubillah min zalik. Dan sebab apa tuan-tuan? Nabi cakap tidak sempurna iman seseorang. Kan, kita ni rasa kita cukup beriman, tapi Nabi beritahu tidak sempurna iman seseorang sekiranya dia tidak mencintaiku lebih daripada orang lain tuan-tuan. Kita ni hafal nama isteri kita, tapi nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sambung kepada Saidina Ibrahim Khalilullah. Sebab tu di antara selawat yang paling sempurna adalah selawat Ibrahimiyah, kan, yang kita baca dalam solat tu, kan. Syekh
Syekh Muhammad Musa Al-Bazi cakap selawat paling sempurna adalah selawat Ibrahimiyah. Tetapi dia tulis dalam kitabnya Al-Barakah Al-Barakah Salawatun Nubuwiyah, ada 805 sirah selawat. Itu yang selalu kita dengar, selawat berzanji kan, selawat berzanji daripada Syekh Ja'far bin Husin Al-Barzanji. Berzanji itu bukan nama orang, tuan-tuan. Kadang-kadang kalau kita tanya anak, kenal Berzanji ke kenal Jumanji? Agak-agak dia orang kenal mana, tuan-tuan? Agak-agak dia orang kenal mana, tuan-tuan? Jumanji dah sampai 3 episod tak silap saya kan? Dah 3 episod dah kan? Berzanji ni kadang-kadang kita pun dah terlupa. Betul, kita pun dah terlupa dah apa berzanji tu. Sedangkan ketika mana orang Melayu ni ada kelahiran anak, ketika diadakan kekah dibacakan berzanji. Dan ketika mana sebelum kahwin kan, biasa orang perempuan ni yang nak nikah ni esok malam tu dibacakan berzanji. Sebab apa, tuan-tuan? Berzanji inilah sirah dan memperingati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abtadi'ul imla bismi zatil aliyah mustadirran bainal barakati ala ma ana lahu dah lama kan tuan-tuan tak dengar. Jadi cari guru-guru berzanji supaya diadakan kelas. Dapat sebulan sekali pun okey je. Kita tak dapat belajar, kita dengar berzanji pun dah okey. Itu di antara yang kita lakukan ketika Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Azan dulu.
tuan-tuan, nanti Maulid kan adakan perkara-perkara yang mana telah salafus soleh kita kan telah adakan. Macam tadi berzanji tuan-tuan, selawat berzanji. Ada juga namanya selawat burda kan, yang dikarang oleh Imam Bushiri kan, yang mana dia ni dalam keadaan yang sakit kan, lumpuh separuh badan, sehingga dia memikirkan kan apa lagi yang dia nak bakti kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita letak kat sini namanya rida kan, kalau kita silangkan macam ini namanya burda. Jadi ketika mana Imam Bushiri ni dia mengarang tentang sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kan dia tertidur, kemudian burda ni jatuh. Itulah dinamakan selawat burda. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli. Itu burda, selawat burda. Kita pun ni tuan-tuan, orang Melayu kan, kita ni untungnya orang Melayu, sirah-sirah selawat dah sampai lama dah kepada kita. Dan macam saya cakap, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam silsilahnya sampai kepada Nabi Ibrahim kan, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abu Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay, sambung kepada Ma'ad bin Adnan, Adnan bin Ad kan. Perawi mengatakan Adnan bin Ad, kenapa di antara yang panggil masyhur salah silahnya sambung, sebab apa? Dia di antara pemerintah yang pertama membuka kota Mekah. Kemudian sambung sampai kepada Nabi Ismail alaihissalam, sambung kepada Nabi Ibrahim alaihissalam Khalilullah. Kita ni tuan-tuan dah cerita dah tentang datuk-datuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan perasan ke tak perasan? Kan dulu kita marhaban, kita ada selawat kan, ada menceritakan tentang datuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Ini namanya sirah selawat Badariyah dan menceritakan tentang mereka yang berada ketika perang Badar tuan-tuan. Yang tu selawat Badariyah. Saya tak ingat selawat tentang selawat Adnani. Imam ingat tak? Ni selawat datuk Nabi tuan-tuan. Namanya selawat Adnani. Kita ni, saya ni hari ni baru perasan tuan-tuan. Bukan hari ni lah, maknanya kita belajar tu baru kita perasan. Salla alaikallahu ya Adnani ya Mustafa ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahillazi a'tani hazal ghulama taibal ardani. Ke baru hari ni tuan-tuan dengar? Dah lama dulu kita dengar kan? Masa kita kecil kita dengar. Itulah dipanggil sirah selawat Adnani, menceritakan tentang datuk Nabi kan, selawat kepada Adnani kan,
selawat kepada datuk Nabi yang mana daripada keturunannya lahir seorang budak bernama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kalau tuan-tuan tahu, tuan-tuan ikutlah. Sallallahu alaikallahu ya adnani ya Mustafa ya Safwatar Rahmani alhamdulillahillazi a'tani hazal ulama taibal ardani ahmaduhu maktub ala jinani sallallahu alaikallahu fi ahyani ahmaduhu fi sirri wal burhani haqqan alal islami wal imani. Sirah ni pun menceritakan tentang datuk Nabi yang melahirkan Nabi ini seorang budak yang kecil, yang baik dan sempurna dari segi akhlaknya. Kemudian berselawat ke atas malaikat, ke atas kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi untungnya kita tuan-tuan, kita kecil-kecil lagi dah didedahkan. Jadi tuan-tuan yang nak dedahkan kepada anak kita siapa tuan-tuan? Kitalah tuan-tuan. Kitalah yang kena terapkan selawat kepada Nabi, maulid kepada Nabi kepada anak-anak kita. Tapi tuan-tuan, zaman sekarang anak-anak pula ajar kepada bapa. Anak-anak pula ajar kepada bapa sebab kita untungnya di negeri Johor negeri Johor telah mengarahkan sekolah-sekolah agama khususnya berselawat tafjiriyah, selawat nariah kepada anak-anak di sekolah. Jadi balik kita dengar pun kita terkejut. Sedangkan selawat tafjiriyah ni pun ialah sirah selawat yang dah lama ada tuan-tuan. Anak-anak kita hari ini dah tahu tentang selawat tafjiriyah. Di dalam itu diceritakan husnul khawatimi, mati dalam keadaan yang baik tuan-tuan. Mati dalam keadaan baik ni satu perkara yang memang kita kena kejar tuan-tuan. Sebab apa malam Jumaat kita baca Yasin, betul? Al-yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksimun. Dan pada hari kiamat nanti tuan-tuan, mulut kita akan dikunci. Bersaksilah tangan dengan berkata-kata, kemudian bersaksilah kaki dengan apa yang kita lakukan. Itu pada hari Jumaat malam kita baca Yasin. Esok siang imam subuh baca apa tuan-tuan? Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan illa muqinun. Tuhan, aku dah lihat dan aku telah dengar pada mahsyar tu, ketika mana manusia diseksa, aku dah lihat, aku dah dengar. Jadi kembalikan kepada aku ke dunia untuk apa? Aku beramal soleh. Sebab apa? Aku dah yakin tuan-tuan, ketika itu dah terlambat tuan-tuan. Kemudian apa lagi kita baca? Surah Al-Mulk, betul? Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yang mana Allah ini menjadikan hidup selepas mati untuk apa tuan-tuan? Untuk membandingkan amalan hamba-Nya yang mana yang lebih baik tuan-tuan. Jadi di dalam selawat tafjiriyah ada disebutkan husnul khawatim. Husnul khawatimi, mati dalam keadaan kebaikan, mati dalam keadaan kebaikan. Sebab apa tuan-tuan? Ketika hari kiamat ketika hari kiamat Allah perintahkan kepada para malaikat, wahai malaikat, pendengarkan aku apa hamba aku ni dengar ketika akhir hayatnya. Jadi malaikat ni diambil pendengaran daripada telinga kita, dipasang, kemudian didengarkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai saksi apa yang kita lakukan. Husnul khawatim ketika hujung hayat kita, apa kita lakukan? Bila mana malaikat ambil, pendengarkan, Bismillahirrahmanirrahim, Ar-Rahman, Allamal Quran,
khalaqal insan. Jadi tuan-tuan, agak-agak Allah perintahkan malaikat masukkan dia ke syurga ke neraka tuan-tuan? Kan? Allah perintahkan, wahai para malaikat, masukkan dia ke dalam syurga. Sebab apa? Dia akhir dalam keadaan membaca Al-Quran. Kan datang lagi yang lain, diperdengarkan kepada Allah apa yang dia dengar ketika akhir hayat dia. Kan? Apa yang dia dengar ketika akhir hayat dia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, dia pergi kuliah Ustaz Afiq, ya Allah. Dia pergi kuliah Ustaz Afiq ni. Jadi apa yang Allah perintahkan, wahai para malaikat, disebabkan dia berada di majlis ilmu ketika akhir hayat dia, engkau masukkan dia, Ustaz Afiq, dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke dalam syurga. Jadi datang lagi yang lain tuan-tuan, para malaikat ambil perdengarkan kepada Allah, kan? Agak-agak ni masuk mana tuan-tuan? Agak-agak yang ni masuk mana tuan-tuan? Dan apa yang Allah perintahkan, wahai para malaikat, engkau ambil hamba aku ini bersama Amitabh Bachchan, kan, bersama Kabir Khushi Kabir, bersama mereka-mereka yang kafir ini masuk ke dalam neraka tuan-tuan. Sebab apa tuan-tuan? Nabi bagi tahu kita, kan, kita ni akan bersama, kan, manusia akan dibangkitkan dengan siapa mereka sayang tuan-tuan. Dengan siapa kita sayang hari ini, itulah yang akan dibangkitkan ketika padang mahsyar nanti tuan-tuan. Jadi banyakkan sayang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyakkan selawat. Tadi sirah selawat ada 805 tuan-tuan. Tuan-tuan pilih yang mana-mana. Dan untung kita, anak kita sekarang bukan macam kita dulu, kan, main layang-layang, main guli, kan, tapi dia orang main gadget, betul. Ajarkan dia orang dengar selawat ataupun kasidah tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullahi salamullah ala taha rasulillah. Salatullahi salamullah ala taha rasulillah. Salatullahi salamullah ala yasin habibillah. Nabi Muhammad penuh mukjizat, mendengar kisahmu hati terpikat. Terima dariku salam salawat, moga Allah kurniakan berkat. Bulan menunggu detik bahagia saat musyrikin menentang baginda. Mukjizat besar disaksikan dunia. Purnama pernah dibelah dua. Mukjizat besar disaksikan dunia. Purnama pernah dibelah dua. Salatullahi salamullah ala taha rasulillah. Salatullahi salamullah ala taha rasulillah. Salatullahi salamullah ala yasin habibillah. Muhammadku yang dirindu, menunggu masa untuk bertemu. Muhammadku yang dirindu, menunggu masa untuk bertemu. Cahayanya indah bagai rembulan, siapa memandang pasti tertawan. Cahayanya indah bagai rembulan, siapa memandang pasti tertawan. Jadi kasidah yang dimelayukan tuan-tuan, kita mudah faham, betul tuan-tuan. Jadi tuan-tuan tengok, untung kita ni tuan-tuan ada ustaz Melayu terjemahkan hadis.
Itu semua daripada hadis, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan baca Syama'il Muhammadiyah, semua diriwayatkan oleh Imam Tirmizi radhiyallahu anhu. Itu semua kasidah ada dalam hadis. Jangan kata tuan-tuan, kalau saya baca matan pun kan, ingat-ingat lupa tuan-tuan, depan kitab je pun boleh baca. Tapi sebab untungnya ustaz-ustaz kita yang Melayu ni diterjemahkan kasidah ke dalam lagu supaya apa? Mudah kita mengetahui akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, pada bulan ni banyakkan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan bagaimana cara pun selawat kepada Nabi. Kan ada satu kasidah ni tuan-tuan yang mana bila mana disandarkan kepada hadis Nabi. Kan semua disandarkan kepada hadis Nabi yang mana Nabi cakap la taqumus saah, kan tidak akan berlaku hari kiamat sehingga mana kan manusia menyebut akan Allah, Allah, Allah. Kan pernah dengar tak tuan-tuan? Kan zikir Allah tu kan Nabi ada sebut, siapa yang masih sebutkan nama Allah kan tidak akan berlakunya hari kiamat. Allahu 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 Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah. Di suatu malam bulan yang penuh cerah, baginda mengenakan pakaian serba merah, lalu bersumpah Jabir bin Samurah, jika dibezakan Nabi terlebih indah, rambutnya ikal mayang, tidak terlalu panjang, tingginya yang sedang, dada luas berbidang. Ketika berjalan condongnya ke hadapan, lajunya seperti turun tempat yang tinggi. Matanya yang terang sangat suka bercelak, nampak yang di belakang dan depan serentak. Jinjang tengkuk Nabi sangat putih melepak, tiada berdaki umpama pantulan perak. Allahu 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 Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah. Jadi tuan-tuan pun dah tahu sedikit tentang fizikal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, untuk akhirnya tuan-tuan, saya memperingati diri saya dan tuan-tuan, yang pertama, baca Al-Quran walaupun satu ayat setiap hari tuan-tuan. Setiap hari baca Al-Quran walaupun satu ayat. Yang kedua, selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun sekali tuan-tuan. Supaya apa? Supaya kita ni dikenali oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mana Nabi hendak bagikan syafaat kepada umatnya tuan-tuan. Tuan-tuan kena tahu kan, nanti ketika pada mahsyar ada di kalangan umat Nabi yang Nabi tak kenal. Sebab apa? Tidak mencintai Nabi dan tidak mengenali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya bawa dua je ini, baca Al-Quran walaupun satu ayat, selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, sebelum kita nak akhiri kita punya kuliah, marilah sama-sama kita membacakan Al-Fatihah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada para sahabat serta tabi'in dan mereka yang menuruti mereka. Linnabil karimi wa ahli wa ashabi wa tabi'in wa tabi'in tabi'in wa lahum bi ihsani ila yaumiddin. Kiramil Fatihah.
aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.